Jom kita tengok trailer terakhir untuk Boboiboy Galaxy, Sorry. Hey, Assalamualaikum Super Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Saya Alhamdulillah Allah berikan kesihatan untuk merakam video hari ini. Video reaksi kepada finale trailer untuk Boboiboy Galaxy, Sorry. Okay, saya sebenarnya asalnya tak nak buat reaksi trailer-trailer ni sebab biasanya pendek. Tapi video ni, dia ada premiere dan apa semua. Saya rasa macam, oh, okay lah, kita buatlah satu video reaksi. Okay, saya akan upload secepat mungkin lah. Itu plan dia lah. Okay, so yeah, tak sabar nak tengok. Premiere akan bermula sebentar lagi. So, kejap lagi kita boleh tengok lah. Okay, basic kita tengok sama-sama lah. Tapi sebelum kita tengok apa-apa, nak pastikan kepada semua yang belum lagi untuk subscribe ke channel Sivirin. Okay, saya ada impian untuk apa tu dapat 11,000 subscribers sebelum akhir tahun ni, okay, sebelum tamat tahun 2023. So sekarang ni dah 22 hari bulan, am I right? Ya, dah 22 hari bulan. So kita ada kurang dari 10 hari, tapi saya rasa kita boleh capai ke tahap tu dengan hanya bantu korang semua lah. Kalau korang subscribe, kita dapat lah. Okay, kalau korang belum lagi, subscribe lah ke channel Sifudin. Alright, tak nak buang masa, jom saya nak ke premiere dan kemudian kita nak tengoklah, okay, finale trailer untuk Boboiboy Galaxy, Sorry. Let's go. Alright, let's start. Oh, dia guna trailer. Oh my god. Dia guna sama. Trailer ni daripada video sedih yang sedih dulu, apa? 2021. Ini ke tempat diri. Aku dapat kesan signal Power Sphera. Ikut data. Asuh. Oh, lawannya. Kadruax. Oh. Hati-hati. Planet Kadruax sangat berbahaya. Mama, kuasa aku tak ada kesan. Tanpa Pasu Bolt, aku tak boleh dapatkan kuasa elemental bola. Boboiboy kuasa tiga. Kita dah cuba Pasu Bolt. Sola. Aduh, berhenti. Cari dan selamatkan Pasu Bolt dulu. Boboiboy kuasa dua! Elemental Fusion! Bumpa yang sama! Kau dah terlambat, Boboiboy! No way, bro! Dia ikut trailer yang sama! Oh! Dia ikut style yang sama dengan trailer dulu. Okay, ramai mungkin tak faham apa maksud saya bila saya cakap dia ikut style yang sama trailer. Sebab tadi saya cakap, dia ikut trailer dulu, dia ikut trailer sama. Okay, so saya baru je keluarkan macam satu video pendek dekat X, dekat Twitter. Dia cakap, okay, kalau korang nak tahu music ni datang dari mana. So it's basically that. Okay, sekejap, saya kena tunjuk apa maksud saya. Jom kita tengok ni lagi sekali. Okay, dengar music. Kan? Okay. Okay. Sedia semua. Sedia untuk apa? Lawa, baju adudu lawa sih. Ini ke tempat diri. Aku dapat kesan signal Power Sphera. Ikut data, Hasubok ada di planet Kadruax. Berhati-hati. Planet Kadruax sangat berbahaya. Mama, kuasa aku tak ada kesan. Tanpa Pasu Bolt, aku tak boleh dapatkan kuasa elemental bola. Boboiboy kuasa tiga. Akhirnya kita dah jumpa Pasu. Handsome doh dorang. Berhenti. Jadi Pasu Bolt dulu, Boboiboy. Oh, Pasu Bolt. Dengar muzik. Boboiboy kuasa dua. Kau dah terlambat, Boboiboy. Bro, Dudu punya gelak is the best. Encik Anas, I don't know if you're watching this, but I love it so much. Ni bukan mengampu ke apa, but I just love this. I love it so much. Okay, so video ni dia sama dengan video basically trailer Boboiboy, sorry. So kita kena search Boboiboy Galaxy
musim 2. Okay, lepas tu kita type isu 9. Okay, so dia akan ada trailer ini. So, korang tengok trailer ni pula eh. Sama tak? Sama tak? Sama. Sama. Oh my god, they just took it. That's so smart. Sedih untuk apa? Waktu ni dia potong lah. Ah, dah tahu dah apa yang Monster potong. Musim 2 kini di pasaran. Korang cakap apa cakap lah, but I think komik Boboiboy Galaxy Musim 2 is the best thing that Monster has put out ever. Monster banyak keluarkan benda, animasi, apa semua nak. Komik is the best. Komik is the best. It's so good lah. Sebab satu benda komik kita boleh beli dan kita boleh baca ulang-ulang. And then like the thing that Monster bawa bersama dengan komik is so good. Okay, kita dah lari dari tajuk video ni. But there you go. Dia sama. Trailer yang Monster bawa, trailer yang Monster buat untuk animasi lebih kurang sama dengan trailer komik. Which I really, really appreciate Monster. I really do. Alright, so banyak sih benda. Seriously, banyak benda yang kita boleh bincangkan pasal trailer tadi. But for now, kita stop dulu. Kita mungkin akan try bincangkan sama ada dalam satu video lain ataupun dalam live stream. Okay, kita akan cuba bincangkan. Tengok macam mana lah. Macam tiba-tiba rasa nak buat live stream pula. Nak tengok balik trailer tadi and then nak bincangkan beberapa perkara. Tengok macam mana. Alright, buat masa ni itu sahaja daripada saya. Apa pandangan korang tentang trailer tadi? Comment dekat bawah. Apa pandangan korang? Trailer ni sama macam trailer dalam animasi punya, apa, komik punya. Apa pandangan korang? Komen juga dekat bawah. Alright, kita akan stop dekat sini. Terima kasih banyak-banyak. Saya nak pergi solat Jumaat ni. Terima kasih banyak kerana menonton. Kita jumpa di video akan datang insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.